Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali kepada sebuah lagi video pandang pertama daripada kami di IFA 2014 di mana bersama kami hari ini adalah peranti yang menjadi fokus utama Sony iaitu Sony Xperia Z3. Sony Xperia Z3 merupakan kemas kini kepada keluarga Xperia Z di mana ia menyertakan skrin bersaiz 5 inci dan dilengkapi dengan spesifikasi terkini daripada Sony termasuk kamera 20.7 megapiksel dan sebagainya. Dari segi reka bentuk, ia mengekalkan rekaan yang lebih kurang sama dan kini ia menyertakan speaker pada bahagian hadapan pada bawah dan atas peranti. Di samping itu, ia turut menyertakan sokongan kalis air di mana pengguna boleh menggunakannya dalam air dan turut merakamkan video atau gambar di dalam air menggunakan remote butang shutter secara fizikal ini. Di samping itu, pihak Sony turut mengatakan peranti ini boleh bertahan sehingga 2 hari lamanya di mana sekiranya pengguna turut mengaktifkan mode stamina, ia boleh bertahan sehingga hampir 5 hari. Nama pengenalan Xperia Z3 adalah salah satu jam tangan pintar terbaru daripada Sony iaitu Sony Smartwatch 3 yang mana ia hadir dengan rekaan 4 segi dengan butang pada bahagian kanan peranti. Di samping, ia turut menyertakan ruangan penyiasatan berasaskan micro USB. Perkara ini sekaligus memudahkan pengguna untuk membuat pengecasan peranti mereka dan menggunakan kabel yang sama seperti pada Xperia Z3. Jadi ini adalah pandang pertama secara ringkas daripada kami untuk Xperia Z3 dan juga Smartwatch 3. Kedua-dua peranti ini dijangka akan hadir ke pasaran Malaysia dalam masa terdekat ini.